Lepas solat, masa solat Jumaat lepas salam kedua, kita terus bangun dan berada duduk tempat lain. Boleh atau tidak? Boleh kan? Yang tak boleh, dah habis gimayang, bangun dah. Tak habis gimayang, pergi bangun dah. Faham? Habis dah bayang, bolehlah bangun. Ha. Tuhan terimakan solat kita sedangkan kita tak belajar cara yang solat. Gini, kalau kita tak belajar, tapi kita buat betul, maka sah. Kalau kita belajar, kita buat tak betul, sah tak? Tak sah. Cuma baliknya orang yang belajar tu dia mudah kepada betul. Dan bila kita tak belajar, biasanya dia akan tak betul. Faham lagi? Ha, bila tak betul, tidak sah. Seorang laki-laki, dia semayang di depan Nabi. Nah, Nabi pun tengok. Lepas salam, dia mari kat Nabi. Dia kata, ya Nabi Allah, assalamualaikum. Salam sejahtera atas kamu. Nabi kata, waalaikumsalam. Kum fasalli, fa'innaka lam tusalli. Bangun semayang semula. Kerana mu semayang hari tak jadi. Tiga kali dia semayang. Tiga kali Nabi kata, kum fasalli. Riwayat lain kata, kum farji', ulangi semula. Fa'innaka lam tusalli, kamu belum dikira semayang. Laki-laki tu kata, saya minta maaf banyaklah, tiga kali dah semayang. Nabi kata, tak betul juga. Takat tu yang saya tahu. Apa yang tak betul, tolonglah bagi tahu. Nabi kata, mu tinggal tamah ninah. Faham lagi? Itu hadis tamah ninah. Nampak? Jadi zaman Nabi tak betul, semayang, tak belajar, tak sah. Dalam zaman kita, lebih lagi tak sah. Zaman Nabi, zaman paling berkat. Zaman ini, zaman suai. Faham lagi? Mu lepah kau, kau lepah, mu tipu kau, kau tipu. Betul tak? Laki bunuh bini, bini bunuh laki ni. Nah, tak puas hati bini, bolak tong. Masuk seming, pergak-pergak, nanang ni. Nah, tak ngaji pulak kita, kau balik awal.